Kasihan Ani. Kenapa? Niki, Mam. Mam sih, Mam. Mam. Ini Mam kayak. Halo. Evita lagi mimi es teh. Enak? Mam. Mam nasi. Mam nasi. Nasi. Mam nasi. Nasi aku kira-kira yang buatan Mam? Mam? Hmm? Kira-kira buatan Mam? Gue kali wak kali nopo dek eh ah, terasakan mama, terasakan mama. Terasakan mama.